It's good. It's good. Four. Hut.
good.
Thank you.
Set!
We'll be right back.
score. Huh? Incomplete.
5 34 34
24. 24. 26. 26. Red. Red. 4. 4. Touchback. Touchback. Set.
Thank you.
five. Four. Green. Green. Blue. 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 Blue.
30. 5. 3. 4. 30. 4. 5. 4. 5. 5. Hut. Touchback.
Incomplete.